Beli PC gaming tapi main game bola je. Bayang main game mobile, lagi berbaloi. So, hari ni aku nak tunjuk korang satu equipment yang mobile gamers patut ada, iaitu tak lain dan tak bukan mobile games finger sleeve. Kalau Melayu kata stokin jari. Korang sempat tengok lah benda ni kan. Tapi aku akan tunjuk lah untuk apa. So, korang kena pakai dulu. So, aku dah pakai. So, tengok jari aku ni. So, ni contoh aku ambil phone. Tak, aku pakai kuku pun boleh bergerak. Dan dia tak melekat tau. So, kalau korang tak nak main raya hitam kan, korang boleh ada warna kuning. Ada warna kuning. Hey, kuning. Boleh beli warna pink ke, warna kuning ke. Korang boleh datang kat kedai kita orang, Ejet Sibling. Korang boleh test, boleh tengok secara fizikal. Okay guys, peace.